Cuma sekarang ni saya berada di Blue Cube Cawangan Sunway Pyramid. Seperti kita tahu malam ni orang beratur ramai-ramai ni sebab penjualan secara rasmi device yang dinantikan ramai daripada jenama Apple iaitu iPhone 6 dan iPhone 6 Plus akan mula dijual bermula tengah malam ni kalau tak silap Nisa. Hari ni berapa bulan kan? So, kita tengok ni ramai ni sekarang ni. Ini adalah bahagian walk-in customers which is diorang tunggu. Kat bawah sana pun ada lagi. Ni ramai-ramai datang nak tengok kan? So, kita akan tanya pendapat beberapa daripada diorang. Kenapa diorang beratur? Berapa lama dah diorang beratur? Kenapa dia orang nak beli? Sangat sangat. Okey, so jom kita pergi. Sekarang Nisa berada dengan pelanggan pertama yang beratur untuk membeli iPhone 6 di Celcom. So kita interview. So, can you introduce yourself? Hi, I'm Max. I'm from Puchong and yeah, what else? I'm 24 years old. This year. Okay. Yeah. So, have you been queuing here from what time? From yesterday 6 p.m. Before this thing even open up. Kenapa you beratur awal? Mau ambil itu iPhone lah, iPhone 6. Mau pertama orang ambil lah. So you want to be the first one that bought the iPhone. But what makes you want to be, you know, this courage, you know, you wait here one day? To get some offer lah, if they give some offer, yeah. I heard that they give offer for like the first or the second one. So Celcom might give some offer for those yang beratur dulu untuk iPhone 6. So thank you Mr. Max and good luck buying iPhone 6, okay? Sekarang ni saya berada dengan seorang lagi peminat iPhone 6 yang sanggup beratur nak beli iPhone 6 malam ni iaitu Johan daripada Subang. So, boleh kongsikan dengan kita orang tak kenapa you sanggup beratur? Tapi sebelum tu, bagi tahu dulu dah beratur daripada pukul berapa? Dah beratur daripada pukul 5.30 petang tadi. Bukan semalam eh? Bukan semalam. So, boleh tak ceritakan pengalaman tunggu kat sini? Yalah, macam mana cuaca panas, I mean you, macam mana you rehat? Penat, lepas tu tunggu daripada petang tadi. Tapi, terima kasih dekat Celcom sebab sediakan kemudahan untuk kita orang. Ada TV, ada magazine, ada kerusi. So, selesa lah. So, okay, boleh tak bagi tahu kelebihan iPhone? Kenapa you sanggup beratur? Tengok semua orang pun sanggup beratur nak beli. Padahal kita tahu kan iPhone 6 orang boleh beli dari luar sekarang. Kenapa sanggup beratur? Sanggup beratur sebab sebelum ni I bukan pengguna iPhone. So, I memang tunggu saat ni untuk try iPhone 6 lah. iPhone ni sebab ciri-ciri dia lagi enhanced daripada yang lama ni. So, I nak try iPhone 6. So, you before this, you guna iPhone? Tak, I guna handphone lain. So, pengalaman you sebagai first user and then you terus beratur macam ni nak beli? Aha. So, harap-harapnya berbaloi lah. So, terima kasih Cik Johan daripada Subang. Pengguna first time nak use Apple, so dia harap berbaloi lah, dia tunggu ni, okay? Okay, tadi kita dah temu ramah beberapa pelanggan yang sanggup beratur untuk membeli iPhone 6 atau iPhone 6 Plus dengan Celcom di Blue Cube Sawi Pyramid. Jadi, selamat berjaya kepada semua pembeli. Semoga berpuas hati dengan device anda, iPhone 6 atau iPhone 6 Plus. Yosh!